Hai, assalamualaikum korang. Nama saya Alia. So hari ni Alia nak buat tutorial tudung untuk tiga jenis hijab, which is yang pertama adalah tudung ni, pleated shawl. Yang kedua satin, eyelash satin shawl, eyelash satin shawl. Dan yang ketiga adalah tudung bawal cotton, basic bawal cotton. So you guys enjoy this video. So without further ado, let's get onto the video. Firstly, I akan tunjukkan tutorial untuk pleated shawl. Mula-mula korang bahagikan sebelah pendek dan sebelah panjang. Kemudian, oh sorry, waktu ni ada bunyi kucing sebab tu terkejut sikit. Kemudian korang lipat belah kiri, tak kisah mana belah yang korang selesa. Macam ada alis selesa belah kiri. So sebelah kanan tu Alia biarkan lebih sikit. Kemudian Alia pinkan, bagi kemas ya. Pinkan kemas-kemas. Okey, kemudian tarik yang flowy belah kanan tu. Kemudian korang letak pin. Macam kes Alia, Alia pakai jarum peniti je. Kemudian korang ambil yang sebelah pendek tu, letak atas bahu. Sebenarnya saja je letak. Kalau korang tak letak lagi tak apa, sebab kalau korang tengok kat situ, belah kiri tu pun dah jatuh dah sebab Alia tak pin. Okay, kemudian kita move on. Yang sebelah kanan tu korang ambil yang belah belakang, and then yang ni belah depan dia. Kemudian korang sekalikan. Kemudian korang sebelum letak ke belakang, korang grab dia together sebelum letak kat belakang, so that korang boleh tengok yang lipatan korang punya pleated shawl tu lagi kemas. Korang boleh biar macam ni je, ataupun korang boleh tarik yang pendek tu untuk tutup dada korang lah. Kemudian korang pin sampai kemas. Untuk style yang kedua, Alia gunakan eyelash satin shawl. Korang pinkan dua-dua belah macam ni. Oh, sebelum tu pastikan sebelah pendek dan sebelah panjang. Kemudian korang pinkan bagi kemas. Kemudian yang sebelah pendek korang bawa je, letak je dekat belakang macam ni. Kemudian sebelah panjang pula korang ambil yang bahagian hujung je, hujung dia, then korang bawa ke belakang. Ambil bahagian hujung je. Okay, so dia jadi macam ni. Alia ambil bahagian hujung je. Bahagian hujung ni yang bahagian pendek korang bawa ke belakang tadi, korang ikatkan dua-dua macam ni. Pastikan korang ikat kemas so that dia tak tercabut ke, tak terkeluar ke, apa ke. Kemudian dah siaplah. Korang kemaskan je bagi elok. Kemaskan, pastikan flow dia cantik. Okay, kemudian korang tariklah sikit belakang-belakang tu bagi cantik. Tudung ni dia stay kat belakang tapi menutupi dada. Dah siap. Untuk tutorial yang ketiga, kita akan gunakan bawal cotton. Macam biasa, korang pin je macam biasa.
Kemudian pastikan sebelah pendek dan sebelah panjang macam ni. Kemudian yang belah pendek tu korang bawa ke belakang. Tapi sebelum bawa ke belakang, pastikan korang kemaskan dulu bahagian panjang dan korang lipatkan bahagian pendek tu so that lipatan korang tu cantik bila korang bawa ke belakang nanti. Bawa ke belakang, korang lilitkan dekat leher macam ni. And yang lebih tu korang masukkanlah dalam baju ataupun korang nak pin ke dekat baju so that dia tak jatuh-jatuh nanti and kekal kemaslah dekat korang punya leher. Kemudian korang tarik-tarik sikit bagi kemas. Okay, korang kemaskan. Korang boleh biar je macam ni, biar je, ataupun korang boleh tarik untuk tutup dada korang macam ni. So untuk pakai style macam ni, Alia sarankan korang untuk pakai inner neck lah. Sebab risau kalau sebelah, ya Allah, korang dengar tu ada bunga api. Sekarang ni dah lepas terawih dah, so itulah. Then ada sediakan additional untuk style bawal. Daripada yang tadi tu, korang buka balik and sebelah pendek sebelah panjang. Sebelah pendek korang bawakan ke atas macam tu dan korang pin. Jadi yang ni ikut suka korang lah. Kalau korang selesa ketatkan belah kiri, korang ketatkan belah kiri. Kalau korang selesa ketatkan belah kanan, dan ketatkan belah kanan. Kemudian korang bawa lebihan tu ke belakang. Lepas tu yang bahagian panjang ni pula korang bawa ke belakang juga. Pastikan korang buat macam ni, macam dalam video ni, so that flow dia cantik je. Kemudian korang ambil pin and korang pinkan dekat tepi ni so that tudung korang tak bergerak-gerak walaupun dia flowy. So that dia stay je atas kepala cantik. Kemudian korang kemaskan. Korang boleh juga pin kalau korang tak nak jatuh. Kemudian dah siap. Itu je daripada Alia. Thank you so much for watching. Alia harap yang video kali ni dapat bagi manfaat pada orang yang baru start pakai tudung ke ataupun nak style tudung yang simple je untuk hari-hari korang nak pergi kelas ke apa ke. Jangan lupa like, subscribe dan juga komen. Bye. Assalamualaikum.